lagi. Terima kasih Datuk Seri Yang di-Pertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya ucap terima kasih kerana diberi peluang untuk membahaskan pindaan akta RU164 ini, dan saya akan cuba menghabiskan dalam masa yang diberikan. Yang pertamanya Datuk Seri Yang di-Pertua, saya ingin menarik perhatian ahli-ahli Dewan Yang Mulia ini berhubung dengan asal-usul ataupun sejarah sedikit mengenai wujudnya Akta 164 ataupun Law Reform Marriage and Divorce Act 1976. Saya berdasarkan kepada Hansard dalam Parlimen ini, di mana pada 4 hari bulan November tahun 1975, Akta 164 ini telah dibaca bagi kali yang kedua dan ketiga dan telah diluluskan pada tahun 1976. Akta 164 ini, Yang Berhormat Datuk Seri Yang di-Pertua, adalah dibuat hasil daripada recommendation ataupun pengesyuran suatu Royal Commission on Non-Muslim Marriage and Divorce Law yang telah dipengerusikan oleh bekas Hakim Besar Melaya pada masa itu, Tan Sri Ong Hock Tai. Itu pada tahun 1970 ditubuhkan. Recommendation dibawa kepada kerajaan pada masa itu, hanya dibawa ke Parlimen tahun 75 dan diluluskan hanya pada tahun 76. Itu diluluskan. Rekod juga menunjukkan, Yang Berhormat Datuk Seri Speaker, bahawa Akta 164 ni walaupun diluluskan dalam tahun 1976, hanya telah digazetkan untuk di-enforce atau kuat kuasa pada tahun 1982. Maknanya 6 tahun selepas daripada itu. Poin saya di sini, Yang Berhormat Datuk Seri Speaker, isu berkaitan dengan Akta 164 ini adalah satu isu yang rumit. Memerlukan satu Royal Commission. Kemudian dibahaskan, dan saya mempunyai rekod Hansard Parlimen, dibahaskan antaranya oleh Ahli Parlimen pada masa itu, Allahyarham Syed Jaafar Albar, yang banyak memberikan pandangan kepada kerajaan pada masa itu bahawa undang-undang ini adalah satu undang-undang yang rumit kerana ianya melibatkan kepentingan antara agama. Orang Islam ada kepentingannya, orang bukan Islam pun ada kepentingannya. Oleh sebab itu, Yang Berhormat Datuk Seri Yang di-Pertua, saya daripada pihak parti saya sekejap, Yang Berhormat, saya lebih cenderung pada hari ini untuk mencadangkan kepada pihak kerajaan. Mungkin lebih kurang sama dengan Ipoh Barat, tapi apa ni, alasannya berbeza. Supaya rang undang-undang ini ditangguhkan oleh pihak kerajaan. Supaya kerajaan menubuhkan satu jawatan kuasa untuk sama-sama kita bincang perkara ini. Ada wakil bukan Islam, ada wakil Islam, dan kami bersedia untuk memberikan sumbangan ini. Kerana sebagaimana Beruas kata tadi, dan juga Shah Alam kata, isu agama pun ada, isu sosial pun ada. Semua nak kepada keharmonian di dalam peruntukan ini. Oleh sebab itu, saya pada asasnya saya mencadangkan supaya ditangguhkan perkara ini untuk dibincang dalam satu jawatan kuasa yang boleh dibincang, dipikirkan bersama. Itu perkara yang pertama, yang asas pada perbincangan saya. Sila Beruas. Ya. Okey, Beruas. Terima kasih. Bagi saya, undang-undang ini perlu dipercepatkan kerana sudah ditangguh bertahun-tahun. Sekalipun kalau boleh, kita tadi cadangkan Seksyen 88A dapat ditambah supaya menyelesaikan masalah. Yang dengan hormat kepada Kota Baru, sebenarnya undang-undang ini, kalau tak silap saya, dulu susah untuk dilaksanakan kerana pada masa tersebut, orang-orang bukan Islam mengikut undang-undang dibenarkan berpoligami. Hinggakan banyak kes yang kita baca, orang-orang Cina kaya yang ada kahwin sampai 7. Jadi begitulah masyarakat pada masa itu berpoligami. Jadi banyak isu-isu kalau nak jadi monogami, akibatnya banyak. Sebab itu diperhaluskan sebelum diluluskan. Ya, jadi, sebab saya, sebab itulah dan bukan lain-lain yang kita sekarang nak selesaikan perkara ini yang sudah berlanjutan bertahun-tahun.
kita tidak boleh lagi. Ya, Bapak setuju dengan saya lah. Bertangguh. Kita tangguh lah. Kita tangguh untuk bincang termasuk 88A pun tak apalah. Kita baru sikit. 15 saat. Kita ya, boleh bawa pindaan yang lain-lain. Saya masih kemudian berjalan. Ada 10 baik minit saya cari. Ada dua yang bangun Rompin dan juga Bukit Katil. Kalau dua saya terpaksa kena terus dulu nanti saya Bukit Katil. Tuan Speaker. Saya begini, minta maaf Rompin. Saya tak cukup masa. Kalau sekiranya cadangan saya supaya kerajaan menangguhkan perbahasan ini kepada satu tarikh lain dan menubuh jawatankuasa tidak diterima ataupun tidak dipertimbangkan, saya nak highlightkan bahawa sebagai seorang peguam mungkin rang undang-undang ini bercanggah dengan banyak undang-undang yang sedang ada di dalam negara kita ini. Saya bagi satu contoh. Di dalam Akta Undang-Undang Keluarga Islam Wilayah Persekutuan tahun 2003, di dalam Seksyen 46.2 dengan jelas mengatakan bahawa, saya baca, jika salah satu pihak kepada satu perkahwinan bukan Islam memeluk agama Islam, maka perbuatan yang demikian tidak boleh dengan sendirinya berkuat kuasa membubarkan perkahwinan itu melainkan dan sehingga disahkan demikian oleh mahkamah. Maksud mahkamah di sini mahkamah syariah. Jadi kalau Seksyen 51 dibahas dan diluluskan, ianya bercanggah dengan Akta Kerajaan Persekutuan sendiri. Ini perlu diteliti dulu. Kalau boleh buat consequential amendment bersama-sama, itu pun tak apa dah. Itu yang pertama, Ya Berhormat Datuk Dipertua. Yang kedua, saya nak highlightkan peruntukan dalam cadangan pindaan ini juga bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan. Perkara 121-1A di mana dengan jelas menyatakan bahawa bidang kuasa Mahkamah Syariah untuk perkara-perkara yang berkaitan dengan orang-orang Islam. Saya baca, the courts referred to in clause 1 shall have no jurisdiction in respect of any matter within the jurisdiction of Syariah Court. Bila seorang bukan Islam masuk Islam, his personal law or her personal law is Syariah law. Dia tertakluk ikut 121-1A. Jadi pindaan ini juga bercanggah dengan 121-1A. Yang ketiga, ianya juga jelas bagaimana dibahaskan oleh rakan saya daripada Ipoh Barat tadi, perkara 12-4. Sama ada kita bersetuju atau tidak, inilah kedudukannya di mana di dalam perlembagaan ini menyebutkan bahawa, saya baca dulu bahasa Inggeris, for the purpose of clause 3, the religion of a person under the age of 18 years shall be decided by his parent or guardian. Saya baca bahasa Melayu dalam soft copy, saya tak ada hard copy. Bagi maksud fasal 3, agama seseorang yang di bawah umur 18 tahun hendaklah ditetapkan oleh ibu atau bapaknya atau penjaganya. Oleh sebab itulah di dalam kes yang diputuskan oleh Federal Court, iaitu kes Subashini Tangga Tore, Subashini Raja Singham versus Saravanan Tangga Tore and others, Mahkamah Persekutuan Federal Court telah memutuskan bahawa the translation atau interpretation of perkara 12A iaitu guardian disebut sini, either husband or wife has the right to convert a child of marriage to Islam. The word parent in Article 12.4 of the Federal Constitution, which states that the religion of a person under the age of 18 shall be decided by his parent or guardian, means a single parent. Ini keputusan yang mengikat kita pada hari ini, yang berhubung dengan tafsiran perkara 12.4. Jadi oleh sebab itulah sekali lagi saya kata kerajaan perlu tangguh pembentangan rang undang-undang ini. We form a committee consists of everyone yang ada kepentingan, stakeholders, kerana kita nak mencari satu solution. Kami bukan mempertahankan hak orang Islam saja, kita memikirkan juga hak orang bukan Islam. Tetapi without the committee, kita tidak boleh mengadakan perbahasan sebagai contohnya. Dan Yang Berhormat Datuk Edi Petua, kalaulah, ini kalaulah juga, tadi tangguh pun tak boleh, kemudian terima apa ni inconsistency antara bil ini dengan undang-undang lain tidak diterima, saya nak mencadangkan
supaya kalau nak diteruskan juga cadangan ini, perlu dibuat satu pindaan, dan saya mencadangkan supaya di dalam Akta 164 ini ditubuhkan, kerajaan menubuhkan satu badan yang dinamakan apa saja, mungkin mediation center ataupun satu tribunal yang berkonsepkan mediasi, supaya apabila satu-satu kes sama ada telah dibawa ke mahkamah ataupun sebelum dibawa ke mahkamah, pergi kepada mediation center ini untuk pihak-pihak menyelesaikan masalah. Dan di sinilah berlakunya keharmonian. Kalau di mahkamah mungkin dikatakan bias, sebagaimana Ipoh Barat sebut tadi, mungkin bias dan sebagainya, kita tak boleh terima atau paling kurang. Tapi kalau ada arbitration, arbitrator, mediation, mungkin masalah-masalah ini dapat diselesaikan. Jadi dengan kata-kata itu, ya, silakan. Terima kasih Ketua Baru Datuk Seri yang Bertua. Saya tertarik dengan pandangan mediation ini, kerana mediation ini adalah cadangan daripada beberapa persatuan peguam syar'i yang bimbang tentang kedudukan Mahkamah Syariah sesuai dengan pindaan artikel 1211A Perlembagaan Persekutuan. Cuma ada juga pandangan lewat kebelakangan ini yang mengajak kita untuk membuat satu inovasi, iaitu dalam kes-kes begini, hakim-hakim mahkamah sivil hendaklah diberikan kebenaran untuk bersidang bersama-sama dengan seorang hakim syar'i. Apa pandangan Ketua Baru? Terima kasih Bukit Kati. Itu satu lagi pandangan yang cukup baik. Dan untuk mediation ini, yang berhormat Datuk Seri Yang Dipertua, ini bukan satu perkara yang luar biasa. Di mahkamah-mahkamah sivil sekarang ini, dalam kes pertikaian, kes-kes sivil, ada kebanyakan hakim-hakim menasihatkan pihak-pihak ini supaya pergi kepada mediation. Satu benda yang boleh dibuat. Jadi atas sebab inilah, atas kepentingan semua pihak rakyat Malaysia kita, saya terus mencadangkan lagi bahawa mediation ini dijadikan satu konsep untuk menyelesaikan masalah. Kerana Yang Berhormat Datuk Seri Yang Bertua, rekod juga menunjukkan, saya nak beritahu, rekod juga menunjukkan bahawa cadangan yang dibuat oleh Suruhanjaya Diraja Ong tadi itu sebenarnya juga tidak dipersetujui oleh agama-agama lain. Contohnya agama Sikh, agama Buddha dan juga Kristian Katolik tidak bersetuju dengan itu. Oleh sebab itu, dia mengambil masa yang lama. This is rekod yang ada. Ya. Saya setuju pandangan Kota Baru berhubungan dua perkara. Malah di dalam Dewan Yang Mulia ini saya pernah membangkitkan soal menubuhkan tribunal keluarga bila ada-ada kes yang melibatkan kedua pihak. Tetapi setuju tak Kota Baru bahawa untuk ketika ini, untuk meredakan keadaan dalam negara kita, section ini sudah cukup untuk meredakan dalam keadaan kini, memberi ruang kepada semua pihak, orang Islam dan bukan Islam, untuk menyelesaikan sementara waktu meredakan keadaan sebelum kita menubuhkan jatuh kuasa yang lebih besar. Saya setuju jatuh kuasa ditubuhkan kemudian nanti untuk melihat lebih dalam perundangan yang melibatkan beranian agama ini. Terima kasih Rompin. Datuk Seri Yang Dipertua, saya berpandangan dengan rendah diri bahawa pindaan yang ada di hadapan kita sekarang ini belum dapat menyelesaikan masalah. Banyak lagi perkara yang akan pergi ke mahkamah dan akan dibuat pelbagai tafsiran dan sebagainya, dan semua perkara ini tidak akan menyelesaikan masalah. Saya stick kepada pandangan saya untuk dipertimbangkan oleh pihak kerajaan. Terima kasih.